Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Saya dan sahabat-sahabat kami daripada Message of Solidarity from Malaysian Citizen, satu gabungan yang kita buat di antara sekumpulan aktivis dakwah dan politik dan juga masyarakat yang prihatin terhadap isu Palestin, bagi sama-sama memberikan sedikit semangat kepada rakyat Palestin di Gaza. Jadi kami telah membentuk satu kumpulan bagi menyampaikan sumbangan kita kepada rakyat Palestin. Yang kumpulan ini akan bertolak ke Gaza pada 6 hari bulan 12 dan akan berada di sana sehingga 12 hari bulan 12. Jadi kaedahnya tuan-tuan, kami telah pun menyerahkan satu buku untuk kita turunkan tanda tangan dan mesej daripada hati kita rakyat Malaysia kepada saudara kita di Gaza. Jadi tuan-tuan, kami suruh tuan-tuan untuk menurunkan tanda tangan tuan-tuan untuk menulis mesej hati tuan-tuan kepada saudara kita di sana. Serta dengan itu kami merayu satu semangat untuk kita bawa dan berikan kepada mereka. InsyaAllah semua aktivis ini akan turun ke Gaza dengan keuangan sendiri. Semua semangat yang tuan-tuan berikan akan kami sampaikan kepada saudara kita di Gaza pula. InsyaAllah sama-sama kita memberi bantuan kita kepada saudara kita sebagai satu tanda solidariti kita semua. Terima kasih. Takbir. Allahu Akbar.